有多少多少好了，这车不是你呀，给吧，给给你我还是一个啊，给了给了给了给了给了给了给了给了cakap dah. Ada orang buat. Ada bising pun. Orang. Sorry, tak ambil lagi. Dua orang eh. Discord ni. Jap mari. Oi, teruk gila lag. Astagfirullahalazim. Apa tu? Apa ni? Ha? Saya saya tembak dengan saya. Sekejap, dia lag. Sekejap ni vision pun dia tak ada tu lah. Kau tu bang. Enam orang, lagi berapa? Aku kat sana tu. Ke belahan dah. Sana? Kau tu dalam tu. Atas je. Mesej cuti ke? Ya, cuti. Alah, apa dia dah kerja. Sultan-sultan ni. Sultan-sultan ni. Lab Yahudi, lab ye. Lab Yahudi macam tu lah. Weh, apa ni lab? Apa kalau tu punya lab? Oh, VR tengah terbang. Lag. Apa ni? VR pun lag ke? Dia dalam formula benda dia tu dah VR dah. Sedih lagi. VR lagi guys. Okay, jangan buka semua. Terima kasih. Sama. Okay, lagi. Jangan buka ini. Apa sekarang? Kita kena marah ni.